guys, welcome back to my channel. So hari ini saya minta maaf saya tak buat video lagi. Sorry yang minta maaf. So sekarang ini saya nak buat video channel. Pertama saya nak cakap jangan lupa like, share, komen dan subscribe. Okay, like, okay. So sorry, rambut saya kerimping. Okay. Sorry, rambut saya kerimping. Okay. Saya kerimping. Okay, pertama saya nak tunjuk nama saya. Oh, saya sorry. Nama saya Raisya Azzahra binti Muhd.Rahmat bin Rahim. So, saya minta maaf sangat dan saya rindu. Okay, ni buku-buku ni semua saya beli dekat kedai buku lah, tak tahulah kedai buku ke, saya tak tahu ni beli kat mana. Tapi ada orang bagi ni kat mana tak tahulah. Buku dongeng. Buku dongeng. Buku dongeng. Ni buku pasal Nabi. Tahu siapa beli? Mak saya beli kot, tak tahulah. Ni buku pembaca lah. Okay, Pembaca nombor 1 dengan dulu. Okay, satu saja saya nak tunjuk. Tapi saya ada banyak slime. Saya suka yang lembut ni sebab dia sangat best. Wow, dia sangat scratchy. Wow, nak sticky tapi dia saya suka yang ni je sebab dia warna purple apa ke, nampak macam gelap. Wow, serasi. Sorry, saya nak pergi kedai basikal. Saya nak repair basikal saya dah lama. Sebab ayah saya repair tadi tak boleh. Dia tak boleh repair. Tak ada benda nak repair. So, tu saja saya nak tunjuk. Nanti saya akan buat video slime lagi. Kalau saya buat lagi, saya hantar dekat YouTube channel. Bye.